Lepas mencatat kemenangan 3-1 ketika berdepan pasukan Liga Super Kedah Ahad lalu, skuad kendalian K. Raja Gopal turun berdepan perlawanan kedua menentang pasukan 105 dunia Kenya di Shah Alam. Pemain di stadium yang hampir kosong, Malaysia agak lesu di awal permainan walaupun memiliki beberapa peluang untuk mendahului. Peluang keemasan Malaysia untuk merobek gawang Kenya menjelma pada minit ke-40 melalui percubaan Nur Syahrul Ilan Talaha namun disia-siakan. Selepas tiada sebarang jaringan pada separuh masa pertama, skuad bawah 23 tahun negara kembali memperkemaskan rentak permainan pada babak kedua. Tuan rumah sekali lagi hampir di depan namun percubaan Muhammad Zakwan Adha berjaya dihalang penjaga gol Kenya, Wilson Oburu. Biarpun kedua-dua pasukan mengasak memburu gol kemenangan namun kedudukan seri tanpa jaringan kekal hingga tamat perlawanan. Sementara itu, jurulatih skuad bawah 23 tahun K. Raja Gopal berpuas hati dengan persembahan yang dipamerkan para pemainnya. Jelas beliau pemain pertahanan berjaya mengekang asakan pasukan Kenya sehingga berkesudahan seri tanpa jaringan. Overall, I think I can't ask much from the players. They put a very spirited display, very strong determination. They showed good characters, which we need to go. I mean, I can't say. I mean, for me, I think I'm very happy to get a draw with such a strong team. Raja Gopal turut gusar dengan kecederaan yang dialami beberapa pemain, terutamanya Khairil Muhaimin yang dilihat mengalami kecederaan yang agak serius. Kejohanan badminton dunia di Hyderabad, India.